Hai, assalamualaikum. Nama saya Wani Izzati Wan Ismail, alumna UNIKL MySet, class of 2020. So, saya graduate pada September 2020, tahun lepas. Sekarang, alhamdulillah, saya dah bekerja dekat iMedicare Sendirian Berhad di Kota Baru, Kelantan. Hari ini, Zati nak cerita sedikit kenapa Zati masuk MySet dan kenapa Zati pilih UNIKL MySet untuk Zati sambung degree Zati. Okay, first, Zati sambung degree pada tahun 2016, September 2016, lepas habiskan foundation FIS UNIKL. Zati pilih chemical engineering ni. Belum ni, Zati ingat chemical engineering ni kita fokus kepada minyak. So kalau orang luar pun orang akan tanya, okay, ambil chemical engineering ni. So nanti kerja kat pelantar minyak lah. Tak. Sebab UNIKL MySet ni dia tawarkan course chemical engineering bukan sekadar dalam proses, sebab diorang ada proses, bio proses, food, polymer, environment. Sebab yang kimia ni boleh berlaku dalam mana-mana. Buat food, proses food pun kita perlukan. Macam mana ni? Macam roti, macam mana nak bagi roti tu jadi kembung, sebab yang siapa, semua benda kita belajar dekat sini. Zati pilih bio proses sebab Zati minat more kepada bio. Banyak pengalaman pahit manis Zati dekat UNIKL MySet. Tipulah kalau semua pengalaman manis je kita belajar, tak tipulah. Mesti ada juga pengalaman pahit. Tapi pengalaman pahit tu lah yang ajar kita terus semangat tau. Ada satu masa tu Zati tengah buat final year project, handle phenol acid. So phenol acid tu dia kuat tau. Zati dah pakai glove, pakai coat semua. Tapi dia kat beaker tu, dia menitik sikit, kena kat tangan Zati lah. Ada kat sini sikit. Tapi nasib baik sebab tak teruk sangat. Tapi mengajar Zati untuk lebih berhati-hati lah dalam buat eksperimen, sebab kita main dengan bahan kimia. Untuk pengalaman manis pun banyak gila dekat sini. Kawan baru, lecturer yang baik-baik, yang supportive. Pergi ke Singapura, exchange student seminggu. Banyak benda baru yang untuk pertama kali Zati buat dalam hidup Zati bila Zati join UNIKL ni. Sukan, hiking, apa Zati join club, boleh pergi hiking, apa panggil, kayak, apa semua. Jadi bila dah habis semua ni, dulu memang kita nak habis belajar cepat tau. Memang, oh cepatlah habis belajar, penatlah. Tapi bila dah habis semua ni, memang rindu semua benda yang ada dekat sana. Baru tahu, sebenarnya belajar ni antara pengalaman hidup yang susah kita nak lupakan, yang kita takkan dapat dah lepas tu. Dekat MySet pun, bukan semata-mata teori je. Dia banyak ke arah, apa panggil, kita hands on, buat lab sendiri. So dah biasa dengan instrument-instrument. Bila dah masuk kerja pun familiar, tak adalah kita nampak, tak tahu sangat kan. Ini nasihat saya untuk adik-adik yang kat luar sana yang tengok video ni. Kalau korang tak tahu nak masuk apa, nak masuk universiti apa, nak ambil course apa, lepas tu kalau korang rasa korang suka chemical engineering ni, korang nak masuk UNIKL MySet tapi korang tak sure, korang ragu-ragu lagi, korang boleh grab je peluang ni. Sebab saya yakin graduan UNIKL ni boleh hasilkan graduan yang baik, terbaik untuk industri. Korang tak akan menyesal, okay? Assalamualaikum.